Mydin is in business. Mydin is not political. And we are not politicians. Okay? Our job is to do business. Is to run a business. Sudah jangan kata, macam mana Mydin boleh buka? And for a name tag, dia nak nama kedai rakyat satu Malaysia. Okay? Nama tu bukan, kalau kita nak buat Mydin lagi senang. Dia kata, nak kedai rakyat satu Malaysia, so we can differentiate between Mydin and kedai rakyat satu Malaysia. Mydin can buka kedai rakyat satu Malaysia. Okay? Objektif, mengurangkan beban rakyat. Maknanya nak mengurangkan, kena jual murah lah daripada pasaran. Tetapi sesama itu, kena pastikan kedai-kedai runcit yang lain pun are not affected directly or indirectly. Okay. So, they come up with three different models. Model pertama, Mydin buka kedai rakyat satu Malaysia. And our KPI for this year is 85. 85 kita kena buka tahun ni lah. Daripada 85 tahun ni, kita dah buka 60. 60 dah buka. Dan lagi 25 is already in the stages lah. Memang by December we should meet the 85, insyaAllah. So model kedua ni sebetulnya kedai-kedai runcit boleh beli barang satu Malaysia. Okay, dia boleh beli daripada Mydin atau daripada kedai rakyat pada harga borong, dan dia pun boleh jual barang tu murah. Dan kita pastikan dia pun ada dia punya margin lah, 5% ke 10% margin dia ada. Ramai kedai-kedai runcit sekarang beli daripada Mydin atau daripada kedai rakyat di sini atau Sabah Sarawak, dan dia jual sendiri barang tu di kedai dia. Model ketiga, ini pun daripada suara rakyat. Dia kata, kenapa Mydin saja boleh buat kedai rakyat satu Malaysia? Saya pun boleh buat. Apa salahnya? Okay. So kerajaan kata, tak salah. There is no monopoly. So Mydin should not monopolize cream facility. The statement is wrong. Okay, Mydin is not the only one running kedai rakyat satu Malaysia. Except today, yes. Then kerajaan announce model ketiga, di mana siapa-siapa yang nak buka kedai rakyat satu Malaysia boleh buka. Adalah kriteria-kriteria dia. Maknanya harga tu kena ikutlah harga kedai rakyat. Ada semua orang ambil nama je, letak kedai rakyat tu Malaysia, lepas tu jual lah Milo, Maggi ke apa, jual harga mahal pula. Atau barang-barang lain, nanti customer kata, kedai rakyat apa? Barang ni mahal. There is no monopoly by Mydin to open kedai rakyat satu Malaysia. Everybody is free to open kedai rakyat satu Malaysia. And the government, I mean the government should say this, but I'm very sure the government will support. And Mydin itself also will support, because kita pun limited capacity. You know, nak buka bukan senang, cuma duit. Okay, and we more than welcome anybody who can open. Okay. Model ketiga ni senang aja, sama dengan model satu. Model satu di mana bila nak buka tempat, okay, KPDNKK, kementerian dengan Mydin pergi tengok tempat tersesuai. Because business lah, very important business lah, nak buka tu kan, nak buka kat belakang lorong tak boleh berniaga. So it is a joint thing. A joint maknanya kita pergi tengok tempat in terms of business viability. Kita kata ni boleh, tempat ni boleh berniaga kedai rakyat satu, daripada kita punya our perception.